duduk. Nanti ais dah kita pergi order dekat meja. Okey, terima kasih. Makan. Ada makan ke? Ada makan ke? Itu mahal. Puan dah bagi tahu ke nak bungkus tadi? Okey, macam ni Puan. Puan ambil yang makan je. Lepas tu, kejap lagi. Siapa? Nah, di depan. Halo. Dewati kan? Ya, Dewati. Dewati. Lepas tu Ya, ya. Mana semua tak? Yang ni lah. Pesan free
Apa ya? Tak dapat spot. Ya. Thank you.
Nagaya.